Anak Mahindro lah? Lagi Mahindro. Oh, nampak kami tengah buat. Bukan buat lah. Lebih pada persiapan nak bagi makan. Warga-warga mah. Hampa tengok lemah grade A mah. Terpisah. Lagi muda. Boleh seorang lagi. Haa. Seorang lagi? Dua. Abang dan adik. Dorang lah cukup lah. Dorang cukup lah tengok. Dorang cukup lah. Cukup lah. Tiga? Tak mahu. Oh, tak mahu dah. Tak jangan lah. Haa. Tak mahu. Ambil. Berada.